Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnati ila yaumiddin amma ba'd. Yang saya hormati Al-Fadhil Ustaz Tirmizi selaku Tuan Imam Masjid Al-Karamah, pengurusi dan ahli jakhawasa masjid, muslimin dan muslimat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana kita dapat berkumpul pada malam ini dalam program mengulang kaji sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan utusan Allah. Seorang manusia yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla dari kalangan ramai-ramai manusia, maka dia telah dipilih menjadi ketua Sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati wala fakhra. Dalam hadis Nabi mengatakan, aku telah dilantik oleh Allah Ta'ala menjadi ketua bagi segala anak Adam dan aku tidak sombong. Nabi kata, Nabi ulang kalimah wala fakhra, bukan sombong, tapi itu jawatan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah SWT anugerahkan Nabi ini kepada kita, umat ini. Maka insya-Allah taala kita berusaha menjadi umat yang terbaik kepada nabi yang terbaik. Umat yang mulia menjadi pengikut kepada nabi yang mulia. Kita tak boleh berbangga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu bagi segala anbiya wal mursalin, tapi kita sendiri tidak mengikut ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itu kata ulama suatu kepincangan. Bagaimana tidak pincang? Kita hanya berbangga dengan nabi kita, tapi kita tidak berusaha untuk melaksanakan apa yang dituntut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka di sana akan ada kepincangan, akan ada suatu perkara yang tidak kena. Sebab matlamat Allah Ta'ala utuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitulah supaya menjadi qudwah, menjadi ikutan, menjadi contoh dan tauladan yang kita perlu ikut. Muslimin dan muslimat, para jemaah yang dirahmati dan dikasihi sekalian, tajuk yang saya pilih di sini iaitulah cinta berbalas. Cinta di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan makhluk yang lain. Di mana saya akan sebut di sini beberapa contoh yang ringkas untuk kita ambil pengajaran iktibar dan juga untuk kita buat perbandingan di antara kita dengan makhluk lain. Apakah kita telah memberi hak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sepatutnya, ataupun kita masih lagi cuai di dalam melaksanakan tugas kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebagaimana kata di para ulama, hak Nabi ke atas kita selesai. Iaitulah, maaf, hak kita kepada Nabi telah selesai. Nabi telah menyampaikan semua perkara yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ya ayuhar rasul balligh ma unzila ilaik, wahai rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan kepada kamu. Jadi alhamdulillah, kita bersaksi pada bila-bila masa saja bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melaksanakan tugas. Nabi kita telah melaksanakan, menjalankan tugasnya, menyampaikan semua apa yang diturunkan oleh Allah kepada baginda sehingga sampai kepada kita hari ini. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam satu lagi tugas besar yang belum selesai, iaitulah tugas memberi syafaat pada hari kiamat nanti. Maka kita tunggulah saatnya akan datang insya-Allah apabila tibanya hari kiamat.
Jadi itu tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tugas kita apa? Tugas kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, huququl mustafa, hak Nabi ke atas kita, iaitulah kita mesti beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti menyayangi, mengasihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita wajib mengikut apa yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan wajib mempertahankan baginda daripada dipermainkan oleh orang, dihina oleh musuh, dan juga dipermain-mainkan oleh golongan munafikin yang timbul di setiap masa dan setiap waktu. Para jemaah sekalian, itu di antara tanggungjawab kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah hantar dia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tuhan kata, aku tak hantarmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali sebagai pembawa rahmat pada alam ini, dalam surah Al-Anbiya 107. Di dalam surah At-Taubah, Allah Taala tegaskan sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Surah At-Taubah 128. Allah mempertegaskan di sini bahawa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, telah datang kepada kamu rasul daripada bangsa kamu, iaitu daripada bangsa manusia. Itu bacaan min anfusikum. Ada juga orang baca min anfusikum anfasu. Kalau anfas maknanya yang paling baik dari kalangan kamu. Dua-dua itu betul berlaku. Dia manusia, dia juga yang paling baik. Azizun alaihi ma anittum, sangat susah hati Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila umatnya susah. Inilah sifat Nabi yang mulia, Nabi yang pembawa rahmat bersifat demikian. Harisun alaikum, dan dia sangat loba untuk membawa kita semua ke jalan kebaikan dan menyelamatkan kita daripada neraka. Bil mu'minina raufur rahim, sifat dia dengan orang Islam sangat kesian belas. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah sekalian, kita lihat di antara ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitulah seorang yang sangat cantik rupanya. Rupanya sangat cantik. Tetapi kecantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dikawal dengan satu sifat, dia panggil ijlal. Cantik menawan tapi mempunyai kehaibatan. Itu berbeza. Kita cuba buat perbezaan di antara Nabi dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Masyhur, orang duk viral, dan memang masyhur pun Nabi Yusuf alaihissalam cantik. Comel Nabi Yusuf. Siapa peringkat orang perempuan terpaksa kena hiris tangan. Kerana tengok, terkejut tengok kecantikan Nabi Yusuf alaihissalam. Apakah Nabi kita tak cantik? Apakah Nabi kita tak comel? Seorang penyair, dia panggil Hassan bin Sabit radhiyallahu anhu, seorang sahabat, dia kata apa? Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa ahsanu minka lam talidin nisa'u, wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annama khuliqta kama tasha'u. Hassan puji Nabi, dia kata wa ahsanu minka lam tara qattu aini, orang yang paling cantik tak pernah mata aku tengok. Maknanya Nabi kita manusia yang paling cantik. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, orang yang paling comel daripada engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. Jadi dia kata seolah-olah Nabi ni sallallahu alaihi wasallam macam dia sendiri yang buat ukuran macam mana dia nak, dengan tingginya, dengan warnanya, dengan rupa parasnya. Tetapi para ulama mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun dia cantik, tetapi tidak ada riwayat yang mengatakan ada di kalangan perempuan, di kalangan sahabat yang terpaksa kena hiris tangan sebab terlalu kagum dengan kecantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di sinilah para ulama buat istinbat bahawa Nabi ini cantik tapi dikuasai.
dilingkungi dengan satu sifat, dia panggil sifat al-jalal, sifat kehaibatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga siapa peringkat seorang sahabat. Tuan-tuan tanda nama sahabat ni hebat, nama dia Amr bin Al-As. Amr bin Al-As ni orang yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ni seorang sahabat yang rapat. Dia kata apa? Makan ahadun ahabba ilayya min Rasulillah. Tidak ada seorang yang aku paling sayang lebih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ajalla fi aini minhu. Dan tidak ada orang yang sangat aku mulia lebih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kuntu utiku an amla aini ainayya minhu. Tapi aku tak mampu nak penuhkan mata aku nak tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam ijlalan lahu. Karena terlalu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlalu mulia. Siapa peringkat? Amr kata aku tak boleh nak tengok muka Nabi. Kalau ada kamu minta supaya aku sifatkan bentuk rupa Nabi, tak mampu. Sebab bila duduk depan Nabi, dia tunduk. Sebab terlalu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita boleh bayangkan, kalaulah Amr seorang sahabat yang hebat, tentulah sahabat-sahabat lain juga mempunyai pendirian yang sama, mempunyai sikap yang sama, bahawa Nabi cantik tapi dengan kehebatan dia yang menyebabkan tidak ada manusia yang tergoda dengan dia, tidak sebagaimana berlaku kepada Nabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isu yang kedua, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mempunyai mukjizat yang banyak. Walaupun mukjizat ni dah tak ada, tapi untuk memenuhi ciri-ciri perbincangan kita yang saya sebut tajuknya cinta berbalas. Mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita akan petik di sini iaitu mukjizat yang berbentuk dua hala. Cinta di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan makhluk lain, sama dengan bukit, dengan pokok, dengan haiwan dan sebagainya. Dengan manusia kita dah bincang di peringkat awal dulu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun dianugerahkan oleh Allah azza wajalla mukjizat. Apa makna mukjizat? Kita tahu sebut mukjizat. Mukjizat ini suatu perkara yang berlaku kepada Nabi di luar kemampuan pemikiran manusia. Manusia tak boleh mikirlah gitu. Kecuali ni ahli silap mata zaman sekarang ni. Itu kita nampaklah karut dia tu. Dah, kalau betul tak karut, kenapa dia tak boleh buat benda tu? Maka benda yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mukjizat yang begitu banyak. Terdapat kitab-kitab yang ditulis, dikumpul oleh para ulama tentang mukjizatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada mukjizat yang memang sahih, bahkan sampai kepada darjat mutawatir. Ada yang kurang, dan ada juga setengah buku ni menulis benda-benda yang dhaif, yang tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita cuba lihat, bila Allah SWT beri mukjizat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mukjizat dia yang paling besar sekali iaitu mukjizat Al-Quranul Karim. Al-Quran Al-Karim. Nabi lain ada kitab. Nabi Musa apa kitab dia? Apa kitab Nabi Musa? Taurat. Daud. Jawab kuat sikit, nak ulang balik cerita apa ni, fardu ain kita ni. Ha. Zabur. Nabi Isa Injil. Nabi Muhammad Al-Quran ataupun Al-Furqan. Jelas. Tapi di mana pergi kitab-kitab yang terdahulu? Oi, ada di tangan Yahudi? Ada di tangan Nasara? Itu sudah kitab yang telah diubah. Sebab Allah Ta'ala beri jaminan satu je, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Tuhan kata aku turunkan Quran, aku jaga Quran. Tuan-tuan jangan bimbang, Al-Quran itu dijaga oleh Allah azza wa jalla. Sebab apa kita tengok hari ni adanya apa ni, di Kementerian Dalam Negeri ada lejnah kawalan Al-Quran. Alhamdulillah, itu satu perkembangan yang baik, usaha yang baik. Tetapi sambil-sambil duduk kawal, banyak juga Quran yang salah cetak. Sekejap-kejap keluar, oh ni Quran cetakan fulan salah sini. Kita pun pening pula, pakat tu sibuk, oh Quran salah. Tak mungkin semuanya salah. Sebab
Allah SWT dah jamin Quran ini akan dijaga. Andai kata Quran semua tak ada, ada dalam suduri rijal. Hari ini Masya Allah tabarakallah, kita tengok orang yang hafal Quran ramai. Orang yang hafal Quran lagi dekat anak kiamat, lagi ramai orang hafal Quran sebelum diangkat daripada kita. Maka Nabi SAW telah diberi mukjizat yang pelbagai. Di antaranya hayawan, contohnya apa ni, bantal tamar yang menangis, kambing yang telah diracun, letak racun, bercakap, pokok mari menjadi saksi bahawa Nabi SAW ini benar, dan banyak lagi perkara-perkara. Maka kita mengatakan Nabi, apa ni, realiti yang berlaku itu, Nabi telah memiliki mukjizat yang di luar daripada kemampuan manusia biasa. Tapi ada ke tidak, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disembah oleh orang pada waktu itu dan juga pada waktu sekarang. Ada orang sembah Nabi? Tak ada. Berbeza dengan Nabi Isa alaihissalam, Nabi Isa dia ada mukjizat dia menghidupkan orang mati. Jadi puak-puak dia, pengikut Nabi Isa kata, oleh kerana dia ni anak Tuhan, maka dia boleh hidup orang mati, sebab dia bertaraf Tuhan. Kata di ahli syair, Ahu ka Isa da'a maitan faqamalahu. Saudara engkau Nabi Isa, bila dia panggil orang mati, bangun. Pakcik, bangun sekejap. Dia bangun. Anak tanya, ayah sipai mana duit? Boleh tanya, duit akaun mana? Dulu bukan ada akaun bank apa. Sekarang ni boleh pergi carilah dak. Bank ni boleh pergi trace. Tapi dulu dia simpan dalam pokok, dalam tanah, letak di dalam pokok macam-macam. Jadi ayuh dia bangun, aku simpan sini. Patut mati balik. Kata di syair, "Ahu ka Isa da'a maitan faqabala." Saudara kamu Nabi Isa panggil orang mati, bangun. "Wa anta ahyaita ajyalan minal umami minal alami." Engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghidupkan berapa ramai manusia yang mati, yang telah mati hati mereka. Jadi Nabi telah menghidupkan manusia yang ramai melalui mukjizat Al-Quran dan juga ajaran yang telah dihantar oleh Allah azza wajalla kepada kita. Maka di sinilah para ulama mengatakan mukjizat Nabi itu duduk di bawah keamanan, di bawah kawalan Allah azza wajalla, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengawalnya dan tidak dipermain-mainkan oleh orang. Orang tak nak buat, orang nak attack Quran, tak boleh. Berapa ramai dulu saya dah cerita, seorang yang bernama Gary Miller contohnya, orang putih Kanada, yang telah diupah oleh kerajaannya bagi geran untuk mencari di mana kelemahan Al-Quran. Oh, kaji dia Quran, kaji. Lepas tahun dia kaji, dia telah bertukar daripada Gary Miller kepada Abdul Ahad, masuk Islam. Jangan main-main dengan Quran. Karena itulah tidak ada manusia yang mengkaji Al-Quran, dia akan masuk Islam. Tapi kalau ada manusia mempermain Al-Quran, orang ini terus keluar daripada Islam. Sebab itu berbeza. Quran itu dikaji. Bila dikaji, kita akan jumpa barang yang pelik dalam Al-Quran. Tapi apa boleh buat, hari ini Quran dimengajikan dia, dimusabakahkan dia, di macam-macam lagi hari ini ditiup ke dalam air untuk dijadikan bahan perniagaan. Maka kita mengatakan fungsi Al-Quran itu diturun oleh Allah Azza wa Jalla akan hilang. Pada jemaah sekalian, di antara keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, iaitulah Allah SWT jaga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam daripada disembah oleh orang. Nabi kita tidak disembah secara sebagaimana berlakunya penyembahan kepada Nabi Allah Isa AS, tidak berlaku. Sebab apa? Yang pertama sekali, Nabi SAW dalam banyak hadis-hadis menyebut innama ana abdullahi wa rasul. Nabi sudah ajar kepada umat dia supaya letakkan Nabi di tempat yang Allah letak. Kita kata abdullah wa rasul, innama ana. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dalam surah Al-Kahfi, qul innama ana basyarum mislukum. Sesungguhnya aku ini seperti manusia seperti kamu. Yuha ilayya. Nah, jadi tetapi walaupun aku manusia, aku ada wahyu. Itu perbezaan di antara
Kita tak boleh kata Nabi ni manusia biasa ya. Sebagaimana golongan anti hadis. Saya tak tahulah ada golongan anti hadis ke, golongan tak pakai hadis ke, golongan tak reti hadis. Masuk laku dah pokok ni dah. Jadi bagi dia, dia kata Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini bagi dia manusia. Kenapa kita nak ikut dia? Jadi kita ikut Quran saja. Kita kata biarlah golongan ni golongan yang tak boleh diambil kira. Mungkin sebahagian daripada mereka sudah gugur haddu taklif. Maknanya tidak mukallaf dah pokok dia tu. Dah. Dah tak reti apa-apa. Maka Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kepada umatnya supaya menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nama apa? Dengan nama Abdullah wa Rasul. Muhammad Rasulullah. Jadi bila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kepada umat, jaga umat dia supaya kata Abdullah dan Rasulullah. Jadi kita jangan lebihkan taraf Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada taraf yang telah diberikan oleh Allah azza wajalla. Maka Allah Taala panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sebagaimana dalam peristiwa suratul Isra. Apa kata? Subhanallazi asra bi abdihi. Tengok. Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Maka ulama-ulama tafsir telah berbincang mengatakan bahawa maqamul ubudiyah, iaitulah maqam yang paling tinggi sekali, maqam al-ubudiyah. Tuhan panggil hamba aku. Tuhan kata hamba aku dalam ayat suratul Najmi tentang Mi'raj, fa'auha ila abdihi ma'auha. Maka kami beri wahyu kepada hamba-Nya. Allah Ta'ala beri wahyu kepada hamba-Nya, artinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diberi maqam al-ubudiyah. Jadi maka sesatlah golongan yang sesat. Sebagaimana Yahudi bila dia tengok Uzair, Allah Ta'ala hidup dia lepas pada mati, dia kata apa? Uzair ibnullah. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Yahudi kata Uzair anak Tuhan. Wa qalatil nasara al-masih ibnullah. Nasara kata Isa anak Tuhan. Tapi kita kata apa? Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah Taala yang perjalankan hamba-Nya. Maka kita tetap duduk di atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah dan rasulnya. Maka di sinilah para ulama mengatakan bahawa ini semua kawalan Allah Taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan mukjizat yang besar. Orang tak buat. Nabi sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh Allah. Dan beberapa makhluk lain yang menjadi kiblat kita. Contoh yang paling besar Kaabah. Kaabah ni buat daripada apa? Batu. Waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan oleh Allah Taala di Mekah. Waktu tu puak-puak Quraisy duk sembah apa? Naam. Sembah batu. 360 ketul berhala sekeliling Kaabah. Tapi tidak ada riwayat yang mengatakan mereka sembah Kaabah. Sedangkan Kaabah lah di antara batu yang sangat mulia. Kenapa dia tak sembah? Baik, kita kata Kaabah besar sangat, payah. Hajarul Aswad yang menjadi rebutan kepada puak Quraisy, siapa yang nak letak Hajarul Aswad di tempat dia lepas dia baiki Kaabah. Pun tidak ada riwayat yang mengatakan Hajar Aswad juga disembah oleh Quraisy walaupun mereka menyembah batu. Maka inilah yang dikatakan mukjizat. Benda pelik, kenapa mereka tak sembah? Jawabnya Allah SWT tidak beri ilham kepada mereka nak ambil batu ini sebagai sembahan. Kalau tidak penat kita. Tapi bila mari orang kafir hari ini, dia kata, dia kata sedaklah awak cakap sembah batu, sembah batu, mu sembah Kaabah. Cuba tanya dia, mana ada Kaabah sini? Ada Kaabah depan kita ni? Tak ada, kecuali puak-puak Syiah buat Kaabah sendiri di tempat dia. Itu cerita lain. Puak Syiah jangan masuk kira-kira, sebab dia sudah di luar daripada kira-kira. Jangan pakar. Jadi masalah kita sekarang ni, kadang-kadang kita terlupa ke barang. Nah, bila apa ni, seorang tokoh Syiah yang banyak menghina Islam dijatuhkan hukuman mati oleh kerajaan Arab Saudi, marah kita.
Kita tak tengok orang Syiah duk gantung apa buat Ahlus Sunnah di Iran, kenapa kita tidak bangkit? Dia pandai main media, pandai main media, maka kita kata kita jangan terperangkap. Allah Subhanahu Wa Taala jaga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak disembah. Allah Subhanahu Wa Taala jaga Kaabah tidak disembah. Allah Subhanahu Wa Taala jaga Hajar Aswad, batu yang menjadi sembahan pokok kapi, batu ketika itu tidak disembah. Ini semua mukjizat yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama mengatakan Allah Taala jaga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi juga telah menjaga siapa? Jaga umatnya daripada terjebak dengan perkara ini. Muslimin dan muslimat, di saat kita bincang tentang cinta Nabi, maka kita kena berhati-hati. Semua orang sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi kesayangan kita jangan sampai terperangkap dengan mengangkat Nabi lebih daripada darjat yang dia ada. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "La tatruni kama ataratin Nasara ibnu Maryam." Nampak Nabi kata, "Kak, jangan sekali-kali kamu puji aku, angkat pujian itu sebagaimana golongan Nasara mengangkat Isa bin Maryam." Dia bukan sekadar Nabi, Isa ni anak Tuhan. Jadi kita pun tak boleh kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pemilik dunia. Nah, Nabi tahu semua dunia, kita tak boleh. Itu darjat ketuhanan. Maka kita kena berhati-hati daripada bacaan-bacaan ataupun perkataan-perkataan yang boleh menampakkan Nabi lebih daripada darjat dia sebagai hamba Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana abdun." Aku ni seorang hamba. Faqulu Abdullahi wa Rasuluh. Maka inilah didikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqulu, hendaklah kamu kata Abdullah wa Rasuluh. Hadis ini muttafaqun alaih. Jadi Nabi kita larang daripada kawalan yang Nabi kita buat kepada para sahabat untuk nak mengawal supaya Nabi kita tidak dibuat sedemikian. Ada satu kes di zaman dulu, makam Nabi tidaklah berpagar, biasa gitu ya. Okay, masuk tengok dalam rumah Aisyah buat makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada orang masuk buat benda yang agak pelik sikit. Jadi cucu Nabi tengok, maka dia telah beritahu bahawa datuknya sallallahu alaihi wasallam telah berdoa kepada Allah azza wajalla, "Allahumma la taj'al qabri wathanan ju'bad." Nabi kata, "Ya Allah, jangan jadikan kubur aku ni seperti berhala yang disembah. Wa la taj'alu qabri 'ida," dan jangankan jadi kubur aku ni seperti Eid, perayaan. Mana perayaan mesti kita kena pergi. Setiap hari ni kena pergi. Jadi tu dia panggil perayaan. Sebab bila raya kena tetap tarikh. Tetap hari. Itu tidak boleh. Jadi doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah kabulkan. Tidak ada manusia yang boleh pergi buat benda pelik-pelik di dekat kubur. Walaupun hari ni ada sebagai orang tak puas hati. Dia kata, "Kenapalah pagar besar-besar kubur Nabi?" Kalau kita nak tengok, tuan-tuan boleh bayangkan. Dengan ada pagar tu pun orang duk gosok dah. Bagaimana kalau tak ada pagar? Licin kali. Nah, sekali dengan tiap-tiap kubur tu berkali ni kan setengah jalan. Dah hari-hari orang gosok. Hanya sekali anda duduk dalam raudhah. Duduk dalam masjid. Waktu tak ada orang. Mari puak-puak Iran, puak Syiah ni, dia gosok semua tiang dalam masjid Nabi tu macam kita pergi menoreh. Kita pergi menoreh setiap batang pokok. Dia pun gosok-gosok sampai kubur Nabi, nyahabak dia polis, mari gosok tiang pula. Woi, kata nasib baiklah. Allah kabulkan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai peringkat Nabi kata, "Jangan jadikan kubur aku ni seperti berhala yang disembah." Alhamdulillah, benda yang ini tidak berlaku. Walaupun ada sebahagian daripada golongan hari ini, kita kena bezakan para jemaah sekalian di antara golongan ajaran sesat dengan kita sebagai pengikut ahli sunnah. Jangan duk campur. Ni kadang-kadang campur. Kami ni pengikut ahli sunnah, jadi pengikut sunnah kena digosok kubur. Lah. Itu semua tu dakhilatun. Suatu benda yang dibawa masuk ke dalam ajaran Islam yang kita jangan terperangkap dengan golongan-golongan yang sedemikian kerana dia sangat berbahaya. Di antara kawalan yang Nabi kita buat kepada sahabat, mari seorang sahabat kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, "Anta sayyiduna." Rasulullah, tuan ini sayyiduna, mana ketua kami. Nabi kata apa? "As-sayyid huwallahu tabaraka wa ta'ala." Sayyid, ketua, tuan kita Allah, bukan aku.
Allahu akbar. Kata pula, mereka kata pula, dia kata apa? Anta afdaluna wa a'zamuna. Tualah orang yang paling afdal, yang paling agung sekali. Memang Nabi kita paling afdal. Memang dia paling agung dan memang dia sayyidul awalin wal akhirin. Tapi bila sahabat kata sedemikian, Nabi tegur. Nabi kata, qulu bi qaulikum. Hati-hati dengan kata-kata kamu. Hati-hati dengan kamu-kamu. Sa'au ba'da qaulikum wa la yastajriyannakum syaitan. Jangan sampai peringkat syaitan tarik kamu. Tarik kepada mana? Daripada mula-mula kita kata Nabi, Nabi akhir sekali kita sampai peringkat pemujaan yang melampau, maka dia akan terjebak dengan ajaran sesat sebagaimana yang berlaku kepada sebahagian daripada hari ini. Tuan, hari ini kita boleh tengok dalam YouTube, dalam apa-apa kubur-kubur yang telah dibesarkan macam satu kumpulan ajaran sesat, biasanya di sebelah India, di sebelah. Jadi banyak dah sudah benda-benda yang pelik berlaku. Sebab apa? Hari ni yang masuk di tempat kita ni banyak, saya sendiri dengar. Saya tak nak sebutlah di mana tempat dia orang belajar. Dia kata, tuan-tuan kena ingat, majlis maulid yang kita buat ni dihadiri oleh ruh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari ni saya duduk perhati tengok, Nabi terpaksa kena check in banyak di Malaysia ni. Dia semua buat maulid. Jadi ini pegangan sedemikian agak sukar bagi kita, tuan-tuan. Sebab tuan-tuan duduk ikut tuan-tuan guru kita di pondok-pondok buat maulid, adakah dia ada sebut, ni kena ingat ni. Kalau di negeri Arab ada kerusi ni. Baru ni ada orang tanya seorang syekh. Syekh dia, boleh tak boleh kita letak kerusi untuk Nabi hadir? Jadi saya komen apa? Saya dalam hadis ni, Nabi kata Nabi tak pernah duduk atas meja pun. Kita nak sedia kerusi pula. Kalau nak sedia juga, sedia sejadah hijau biar duduk situ. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, ini dipanggil jinabut tauhid. Yang kita kena jaga, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dijaga oleh Allah azza wajalla. Sebab apa? Dengan doa yang Nabi, maka orang tak boleh buat benda yang pelik. Tapi kita kena ingat, kena bezakan di antara ajaran-ajaran sesat yang telah dibawa masuk. Sama ada melalui apa-apa saja, kita tengok dalam majlis fatwa Malaysia telah keluar beberapa nama tarekat yang dibawa masuk memang sesat. Telah digezik warta tahun 2000 lagi, tapi hari ini telah berleluasa dan kita tengok dalam masjid-masjid kita sudah masuk, zikir-zikir menari dalam masjid sudah ada. Jadi muslimin dan muslimat, itulah di antara hak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dijaga oleh Allah azza wajalla. Mukjizatnya besar. Cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan makhluk lain semuanya cinta yang berbalas. Jadi saya akan bawa beberapa contoh sebelum kita pergi kepada penutup malam ni. Insya-Allah kita akan ijazahkan selawat. Kita tukar format sikit. Selawat yang kita baca dengan riwayat-riwayat yang sahih untuk tuan-tuan amalkan. Insya-Allah taala, amal sepanjang tahun, sepanjang hidup. Bukan tunggu bulan Rabiul Awal saja. Dah, insya-Allah. Baik. Saya buat contoh dulu, beberapa contoh setakat mana masa yang ada. Yang pertama, mahabbatul jamalillahu sallallahu alaihi wasallam. Beberapa benda, makhluk, batu, kayu yang sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi juga sayang kepada mereka. Nabi balas. Cerita yang pertama iaitulah Bukit Uhud bergoncang. Pernah kita tengok Bukit Uhud ni? Di mana? Madinah. Ya, ada belakang kalau pergi Madinah, gambar Bukit Uhud tu mesti ada dah. Sekarang ni mudahlah. Dia panggil zaman selfie ni ada gambar belakang. Tahu tak tahu cerita Uhud cinta kepada Nabi? Ini sepatutnya cerita ni yang kita nak ambil. Para jemaah sekalian, satu hari hadis ini dicerita oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia kata, sa'idan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Abu Bakrin wa Umar wa Uthman. Nabi kita naik atas Bukit Uhud bersama tiga sahabat besar. Faraja fa bihim, tiba-tiba Bukit Uhud bergoncang, gerak macam gempa bumi. Ha. Kita kalau bergerak sikit takut dah ni. Apa jadi? Bila bukit bergerak, fa darabahu bi rijlihi, Nabi kita tepuk bukit dengan kaki dia. Nabi kita buat dengan kaki kita gak gitu. Wa qala, dan Nabi kita bersabda, usbut Uhud. Uhud, diam. Nabi kita bercakap dengan Bukit Uhud. Kita jangan duduk cakap tentu kalu ke. Nyemari kat dia anak kita, dia tepuk anak ayah kajak sore ni. Nabi kata, usbut Uhud. Uhud, diam. Fama alaika illa nabiyun. Di atas belakangmu hari ni, Nabi, au siddiq,
seorang yang benar wa syahidan, dua orang mati syahid, bakal mati syahid. Siapa dia? Umar dan Uthman, dua-duanya mati di dibunuh. Hadis ini dalam Bukhari. Jadi kata di para ulama radhiyallahu anhu, ulama mengatakan bahawa kenapa bukit bergoncang? Sebab terlalu gembira sukanya dia Nabi naik atas dia. Subhanallah. Tapi suka tak suka pun main dengan bukit bergoncang ni berat kita. Tak. Macam gajah suka lah, jangan duduk dekat. Dia tidak nak tendang kita, tapi dia happy, dia pusing sekali. Almarhum lah kita kan. Maka Nabi kita Uhud, Usbud, duduk diam Uhud. Jangan gerak. Jadi para ulama mengatakan sebab bukit ni bergerak kerana apa? Nak menyatakan bahawa terlalu gembiranya dia Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada di atas belakang. Itu bukit. Dan banyak lagi lah cerita yang pertama. Cerita saya cerita ringkas-ringkas. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari, mana hadis yang sahih. Yang cerita yang kedua, Bukit Uhud, bukit yang sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sayang kepada dia. Kata Anas radhiyallahu anhu, kharajtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar. Saya ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Khaybar, nak pergi perang Khaybar dengan Yahudi di sana. Yahudi Khaybar. Falamma qadiman nabiyyu, bila Nabi kita balik daripada Khaybar, wabadalahu Uhud. Dari tengah padang pasir itu nampak bukit Uhud. Nabi kata apa? Haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Nabi kata bukit ini sayang kepada kita, kita sayang kepada dia. Subhanallah. Nabi kita buat peristiharan, bukit sayangkan Nabi. Macam mana kita nak tahu? Itu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia boleh bercakap dengan segala benda. Tuan-tuan yang kata, mana orang boleh bercakap dengan kayu, dengan batu? Kita hari ni bercakap dengan siapa? Itu dalam poket masing-masing itu. Kayu ke batu ke besi, boleh cakap tak boleh cakap dia? Mukjizat lah tu, mukjizat bagi kita. Manusia lain tak ada mukjizat. Manusia dia ada karamat. Nabi mukjizat. Tapi tak sedut kata karamat ke apalah. Kalau kena karamat, Jepun karamat pada kita lagi. Sebab dia je rekod tak? Jepun dengan Cina duk rekod benda tu. Baik. Dalam riwayat lain, kata Nabi SAW, kata di Abu Humaid As-Sa'idi, tengok berapa orang beriwayat hadis. Maknanya banyak sekali. Kata Nabi SAW, inni musri'un. Bila Nabi kita tengok Bukit Uhud, Nabi kata, aku nak cepat ni. Mana nak tukar gear unta, nak laju sikit. Faman sya'a minkum fal yusri' mai. Siapa nak ikut aku, cepat. Wa man sya'a fal yamkus, ataupun jalan biasalah, tak ada masalah. Maka Nabi kata apa? Bila dekat dengan Madinah, Nabi kata, hazihi Tabah. Nabi namakan Madinah dengan Tabah. Madinah nama dia Tabah ataupun Taibah. Nabi kata, hazihi Tabah wa hadza Uhud wa huwa jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ini bukit yang cinta kepada kita dan kita sayang kepada dia. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata di para ulama, wal hadis fi hadzal bab mutawatir. Hadis dalam bab ini boleh sampai kepada mutawatir kerana terlalu ramainya orang sahabat yang meriwayatkan dia. Maka timbul soalan, apakah keistimewaan bukit ini sampai Nabi sebut dia sayang kepada kita, kita sayang kepada dia? Dan para jemaah sekalian, kalau tengok dalam buku yang saya usahakan, beli dah buku ni. Tajuk dia Madinah Munawwarah, kelebihan dan sejarah. Pergi cari kat kedai tu, sambil-sambil kempen buku kita katalah. Dalam buku ni saya tulis cerita tentang Uhud. Terlalu banyak. Nak dengar ke nak beli buku? Dengar tak belilah lah. Ringkasan tak? Jadi Nabi kita sebut, satu, Uhud bukit yang sayang kepada kita, kita sayang kepada dia. Satu. Dan Nabi SAW buat beberapa bandingan. Di antara bandingannya Nabi kata, la tasubbu ashabi, jangan sekali-kali kamu kutuk sahabat aku. Ini puak Syiah hari ini jadi ke zikir dia, dia kutuk sahabat kan. Tapi masalahnya, tak apalah dia Syiah tu. Ada juga di kalangan masyarakat kita ni ta'atuf, berlembut pula dengan Syiah. Itu mazhab dia, kita tak nak kacau. Tanya kacau apa? Orang maki ayah kita, kita boleh tahan tengok? Boleh?
saya kalau orang maki saya sanggup mati tak apa. Orang maki sahabat Nabi tak apa. Apa punya perasaan macam ni? Tuan-tuan kena ingat, permainan Syiah cukup licik. Nabi kata apa? Mu jangan kutuk sahabat aku. Kalaulah kamu sedekah. Lau anfaqa ahadukum misla Uhudin zahaban, seperti bukit Uhud ni mas, tidak akan sama dengan pahala sahabat aku sedekah secupak ataupun setengah cupak gandum pada zaman tu. Habis macam mana kita nak berkawan dengan orang yang mengutuk sahabat? Satu lagi Nabi kita bersabda, Nabi kata siapa dia solat jenazah, dia dapat pahala qirat satu bukit. Siapa dia pergi sampai kubur, dia dapat pahala dua qirat. Besar tak besar pahala? Orang tanya besar mana qirat bukit ni? Dia kata Jabal Uhud, macam bukit Uhud. Bukit Uhud ni tuan-tuan, panjang dia 6 km panjang. Besar bukit ni. Kalau tempat kita ni bukit apa tak tahu. 6 km panjang, tinggi dia setengah kilo. 400 meter lebih. Subhanallah. Jadi bukit Uhud ni menjadi bukit bandingan yang begitu besar sehingga Nabi kita istihar bukit sayang kepada kita. Jadi para ulama mengatakan kenapa bukit itu besar? Sampai mereka begitu sekali sebab dia telah mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadi persoalan kitanya, kalau bukit Nabi kita naik atas dia bergerak gembira dan dia telah mengisytiharkan dia sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah tuan-tuan nak benarkan bukit mendahului kita sebagai manusia, sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mana lebih baik? Bukit baik ke kita baik? Oh, dia kata kita mesti jawab, kitalah baik ya. Takkan nak ke bukit? Baik. Hari ini berapa kali dah selawat ke Nabi? Ah, sudah. Tanya hak tu kat sensitif lah dia. Baik. Hari ni orang panggil nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali kita jawab? Tidak panggil nama Nabi hari ni. Tak bila panggil asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berapa kali dah pergi? Dia kata hujung maghrib ni mari. Kalau dak lagi hari ni tengok. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, mana ukuran, di mana ukuran kita di antara kita dengan bukit? Siapa lebih hebat? Takkan kita nak bukit Uhud lebih hebat daripada kita? Dia jamat, dia batu. Kita ada perasaan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi cinta biarlah cinta hakiki, cinta berbalas. Orang sebut je nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila panggil kita hadir. Sebab apa? Sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tak mari juga, kita nak kata sayang ke tidak? Semalam saya duduk di satu tempat mesyuarat ahli masjid, nak belarak hari ni rasanya, nak pusing kampung selawat ke Nabi. Allahu Akbar. Saya kata kalau tak pusing kampung boleh? Dia kata tak meriah. Kata meriah bukan pusing kampung. Bila kita selawat ke Nabi, sebut nama Nabi, penuh masjid, itu meriah. Kau pusing kampung meriah? Hak pusing kapur tu belum tentu mari masjid lagi tu. Lepas pusing sampai pukul 12, letih nyanda duduk. Orang bel zuhur tak pergi, sayang ke Nabi? Lah, ini. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, bila kita baca cerita Nabi, cerita makhluk menyayangi Nabi. Saya baca cerita yang ketiga. Cerita Uhud pun panjang dah ni. Memang tuan-tuan suka dengan cerita. Sekarang ni saya nak bawa cerita-cerita saya, kita pilih cerita-cerita yang baik-baik daripada kita duk dengar cerita hak pelik tu, kita cerita yang sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat nama dia Ubaid bin Muqsim rahimahullahu taala, dia kata annahu nazara ila Abdullah bin Umar. Dia dengar Abdullah bin Umar menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi kita bersabda, waktu tu Nabi kita duduk di atas mimbar. Mimbar dia buat daripada kayu. Nabi kata ya'khuzullahu azza wa jalla samawatihi wa ardihi biyadai. Allah Subhanahu wa taala ambil segala langit dengan bumi itu biyadaihi, dengan tangan dia. Fayaqul ana Allah. Allah taala akan berfirman, akulah Allah. Anal malik. Akulah raja pada hari kiamat. Kata di Abdullah bin Umar, hatta nazartu ilal mimbari yataharrak.
Bila sebut macam ni, kuasa Allah Ta'ala, mimbar bergoncang, bergerak mimbar. Hatta inni la'akul, aku duk kata, adakah Rasulullah akan jatuh daripada mimbar sebab mimbar bergoncang. Bila Nabi kita berhenti baca ayat, mimbar bersujud. Ceramah lagi, sebut nama Allah, mimbar bergoncang. Hadis ni tuan-tuan diriwayat oleh Imam Muslim, mana hadisnya yang sahih, bahawa makhluk Allah SWT ni bergoncang dengan sebab takut kepada Allah Azza wa Jalla, dan dia sebab sayangnya Nabi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bergoncang tu kerana terlalu hebat, kerana terlalu suka. Allahu Akbar. Kalau kita baca makhluk-makhluk Allah Ta'ala, bagaimana mereka bertasbih kepada Allah. Kita ambil cerita yang ketiga, yang keempat. Cerita yang keempat ini cerita batu bertasbih di tangan Nabi. Lagu mana? Dengar cerita. Seorang sahabat nama dia Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Dia kata apa? Inni la syahidun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi halaqatin. Aku duduk dekat dengan Nabi dalam satu halaqah, mana satu majlis. Fi yadihi hasayat. Di tangan Nabi ada batu. Nabi kita pegang batu. Fasabbahna fi yadihi, tiba-tiba kita dengar bunyi suara batu bertasbih, subhanallah, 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 di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Empat sahabat ada dan mereka semuanya mendengar tasbih tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil batu ni, letak tangan Abu Bakar. Letak tangan Abu Bakar, Abu Bakar pegang, bunyi tasbih lagi. Itu kehebatan Abu Bakar. Kemudian dia beri pula batu itu kepada Umar. Tasbih lagi. Dia beri kepada Uthman tasbih. Habis tiga sahabat ni, summa dafa'una ilaina. Lepas tiga sahabat, Nabi beri pada sahabat yang lain, senyap batu tak tasbih. Itu dia kata. Pasal itulah dia panggil ini tiga sahabat yang begitu besar. Kata dia Abu Zar radhiyallahu anhu, maka ulama hadis mengatakan hadis ini diriwayat oleh Abu Nu'im Al-Bazzar. Kata di Al-Haythami, isnadul Bazzar sahih. Cuma ada sebahagian daripada pengkaji hadis mengatakan ada sedikit masalah tentang hadis ini, ada yang mengatakan lemah. Yang pentingnya itu satu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, batu boleh bertasbih. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, bila mari waktu batu bertasbih, kita kena kira selalu. Kalau batu bertasbih, mana dia kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita bertasbih ke tidak? Ni zikir yang saya sudah bagi ijazah dulu. Rasa ijazah dah sini pun. Zikir empat kalimah. Subhanallah, kata sekali lagi. Bagi ijazah pula malam ni. Ha. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Ha. Ingat dah zikir ni? Ingat. Kalau tak ingatnya berapa? Tak saya jawab dah. Tak ingat nak berzikir ya. Zikir ingat dah. Betul tak? Oh, dia kata sedap tuduh orang atas. Kita tak tuduh, nak tanya. Acu kira daripada pagi tadi sampai ke maghrib ni, berapa kali berzikir? Subhanallah, alhamdulillah, Allah, berapa kali? Tak boleh royak ustaz, takut riak. Tak usah royak, tapi kira sendiri lah. Bila ambil, tengok berapa kali dah berzikir. Tak usah royak tak? Kalau royak, takut riak, tak usah. Tapi realitinya berapa kali? 100 kali ada hari ni. Tak usah ngakulah, malu korang eh. Malu ke batu. Tidak malu ke batu kita ni. Batu dah tasbih tangan Nabi SAW, kita tak tasbih. Kenapa? Timbul persoalan. Para jemaah sekalian, kita ambil cerita untuk apa? Untuk kita muhasabah. Semua makhluk, kata Nabi SAW, ya'rifu anni nabi. Semua makhluk mengetahui aku Nabi, kecuali manusia dengan jin penderhaka tak kenal Nabi SAW. Sebab itulah bila kita sebut nama Nabi tak selawat, orang panggil azan dengan nama Nabi tak mari masjid, kita tidak bertasbih sebagaimana tasbihnya para batu di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, berat kita macam ni. Yang kelima, tasbih at-ta'am, makanan hak Nabi kita makan bertasbih. Berat lagi cerita ni. Saya pun bimbang juga nak bawa cerita pelik-pelik ni. Duk saya mok kau sanak hadis tu, takutnya duk bawa cerita pelik. Tapi alhamdulillah hadis ni mengikut dalam kitab ni, kata riwayat Bukhari.
Bukhari riwayat, kita rasa berani selalu. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kunna na'udul ayati barakat barakah. Itulah pada satu hari kami bermusafir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqallal ma, musafir air tak cukup, orang ramai air tak ada, apa nak buat? Summa qala, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam minta sikit air. Kalau bahasa kita Kelantan ni, buat denok. Mana buat, orang panggil buat ibu. Jadi bila mari air, Nabi sallallahu alaihi wasallam fa adkhala yadahu fil ina. Bekas ni air sikit ada. Nabi tok tangan dia dalam bekas. Bila tok tangan dalam bekas, keluar daripada hujung jari dia macam paip. Suf, air. Sehingga ulama mengatakan air yang paling berkat dalam dunia ni air yang keluar daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian diikuti dengan air zam-zam. Ayo kita nanti sedap mikir. Tak. Ada kata hok ni 30 juz Quran dah baca ni, biarlah. Tak nak awal lagi dengan ayat Nabi kita baca sallallahu alaihi wasallam. Maka bila air itu penuh dalam bekas, Nabi kata apa? Hayya 'ala tuhuril mubarak. Mari semua sahabat ambil wuduk dengan air yang diberkati. Wal barakatu minallah. Mana berkat itu mari daripada Allah. Kata di sahabat ni, siapa yang riwayat Abdullah masuk kata, ra'aitul ma yambu. Aku tengok air keluar daripada celah jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keluar air. Subhanallah. Itu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata di Abdullah masuk kata apa? Walaqad kunna nasma'u tasbihat ta'am wa huwa yukal. Kami dengar tasbih makanan tengah kita nak makan. Makanan dia bukan nasi. Roti, tamar. Jadi buah tamar tu duduk tasbih. Subhanallah. Subhanallah yang ambil makan buat. Allahu akbar. Hadis ini dalam Bukhari tuan-tuan. Dalam kitabul manaqib babu alamatin nubuwati fil Islam, alamat-alamat kenabian dalam Islam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah dikenali oleh semua perkara, termasuklah air yang sedikit jadi banyak, batu tasbih, makanan dari tengah-tengah makan bertasbih. Contoh yang keenam, iaitulah istijabatul ghaib, awan dengar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ramai orang duk tanya ni, bila mari dekat musim banjir, ustaz tak ada kau doa tolak banjir? Dia kata kalau tolak banjir, doa lah minta tolak, jangan tolak hujan. Dia kata kita tak mau hujan, kalau tak mau hujan mati keringlah kita. Ha, ingat tak? Ni lepas pada banjir ni, lepas pada musim hujan ni, mari pula El Nino ke apa benda. Peni pula lah, panah pula ustaz, laku pula ekor baru ni, pakai beli enjin motor pun. Jadi tokai kedai sibuk sama dia tu. Dekat bulan 12 bang ni duduk siap dengan enjin boot. Ni duduk siap dengan ekor pula dah. El Nino pula mari. Banyak kita masalah. Baik. Cerita dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam mari seorang badui daripada Anas kata, asabatinna sanatun. Kemarau di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marah. Tengah Nabi kita sedang berkhutbah di atas mimbar dia pada hari Jumaat, qama a'rabi, bangun seorang badui, orang kampung mari bangun. Dia kata, ya Rasulullah, halakal mal wa ja'al iyal. Kering habis dah, rusuk habis dah, binasa. Anak-anak kita pun lapar. Dah rumput tak ada, makanan tak ada. Bila tak ada rumput, kambing pun tak ada susu. Mengadu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh kita mengadu. Qala fad'ullah an yasqiyana. Doalah Rasulullah, minta Allah Taala turunkan hujan. Apa jadi para jemaah? Farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi. Nabi kita angkat tangan berdoa. Pada waktu itu matahari, langit tak ada langsung awan. Kosong. Mana panas, musim panas. Bila Nabi kita berdoa, tiba-tiba awan macam gunung mari di atas masjid. Selalu mari. Kemudian sebelum daripada Nabi kita turun daripada mimbar, hujan dah turun. Nabi kita keluar daripada masjid basah dah janggut dengan hujan. Allahu akbar. Hari Jumaat hujan, Sabtu hujan, sampai ke Jumaat depan. Seminggu hujan. Tengah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam duduk khutbah, mari pula pak cik tadi. Dia kata, ya Rasulullah, tahaddamal bina. Habis dah rumah, utuh dah rumah. Harta kita pun tergelai habis dah Rasulullah.
Fadu'ullah lana, minta Allah SWT doa lah, minta berhenti hujan. Berat dah ni. Farafa'a Rasulullah, Nabi kita angkat tangan ke langit, Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah, tukarkanlah awan ni di tempat lain, jangan di cuah atas kita ni, gitu di bukit-bukit. Apa jadi? Qal falamma ja'ala yushiru biyadi, ketika Nabi kita tunjuk ya ke langit, illa tafarrajat, awan pun pecah lalu sat tukar. Madinah cerah. Keluar daripada masjid pada hari itu tak ada apa-apa dah. Kering. Hujan tak ada. Hadis ni muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Maka kata al-Imam Ibnu Hajar rahimahullahu taala, awan ikut tunjuk Nabi SAW, itu mukjizat. Nabi kita tunjuk awan, awan pun pecah, tak ada dah hujan. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, semua makhluk dengar kata Nabi SAW. Kita dengar kata tak dengar kata? Heh? Balik malam ni mikir baik-baik. Aku ni dengar kata kata. Kata di ahli syair, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Mu neraka ke Tuhan, tapi kamu tunjuk mu tu baik. Hazal amri fil qiyasi shani'u. Ini demi umur aku satu kira-kira yang cukup tak betul. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Kalau benar kamu sayang, kamu betul sayang kepada Allah, la ata'tahu, kamu akan taat. Innal muhibba liman yuhibbu muti, kerana orang yang sayang itu akan taat. Jadi para jemaah sekalian, marilah kita tunjuk ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Yang pertama sekali kita perbetulkan pegangan kita. Bila kita baca Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita minta Allah Ta'ala, kita mengaku depan Allah, hanya pada engkau aku sembah, dan hanya engkau ya Allah kita minta pertolongan. Jadi cukuplah, jangan duk percaya lagi benda pelik-pelik. Ni dok ni sakit gigi ke cari tok bomo. Ini masalah kita. Bomo pun tengok dalam air. Allah, mujur mari cepat. Orang sebelah rumah tu buat kawak. Percaya lalu. Pasal tu lah setengah orang ni kalau dia mari jumpa ustaz, ustaz tak cerita. Sakit gigi cabut ni. Oh, dia kata ustaz ni tak standard. Sebab tak boleh tunjuk di mana buat ke dia. Ini masalah. Jadi kita suka sangat menjadi manusia ajaib. Jadi jangan duduk percaya benda-benda yang macam ni, tak boleh kita betulkan. Yang kedua, masalah kita dengan Allah Azza wa Jalla biarlah rapat. Macam mana nak rapat? Dengan zikir kita kena kuat. Dengan solat sunat biarlah berpanjangan. Nabi kata apa ya? Di antara ibadat yang disukai ialah adwamuha wa in qalla, berterusan walaupun sedikit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita mampu solat tahajud berapa rakaat? Dua rakaat mampu. Tak apa, dua rakaat. Tapi jangan tak ada. Solat witir berapa rakaat kita mampu? Tiga. Ambil hak tiga. Ada orang tanya, kalau seorang ustaz. Kata boleh untuk emergency. Emergency. Dah kita bangun dekat pukul 9 dah. Tak? 2 minit lagi nak cukup nak azan subuh. Satu rakaat Allahu akbar, solat witir. Biar dia juga. Tapi biar betul lah, jangan buat tak betul. Nak dengar cerita pelik. Kena cerita juga sini sikit. Berasa nak cerita malam ni. Bila Imam Madinah mari baru ni. Imam Madinah mari. Jadi orang duk pesan lah tu. Ustaz pesan aku tu imam tu yang baca kunu. Ha, kata di Masjid Madinah 20 tahun dia jadi tu imam. Tak wajar baca kunu. Sekali-sekala dia lepas apa-apanya kita. Imam pun tak baca sungguh. Mungkin dia biasa tak baca. Itu mazhab Hanbali. Dia tidak jadi masalah pun. Jadi ada orang kita ni hak duk sah depan pula tu. Nyogi sujud sawi. Pasal tu imam tak baca kunut. Tak apalah sujud sawi tu. Dia sujud sah je. Oh, kata bisa ke sini. Nak tunjuk pandai dia pada tu imam mari ni sujud sawi sah. Mana ada? Nah, ini ingatlah para jemaah sekalian, kita ni jangan tak tahu nak kata cerita pelik ke tak pelik. Baiklah. Kita letak diri kita boleh solat tahajud 2 rakaat. Solat witir mampu 3. Boleh. Solat duha 2. Berapa dah? 7. Kemudian solat qabliyah ba'diyah. Ini kena buat. Pasal itulah anda tengok. Kadang-kadang kita berasa malah dah aku ceramah.
Kempen semaya sunat ni bukan main kuat kita ni. Lepas semaya isa, penuh duk tunggu orang tempat orang jamu luar. Orang semaya sunat 3-4 orang yang ada. Kecewa tak kecewa? Jangan. Solat sunat kita buat dulu. Dia patut solat sunat cantiknya kita solat di rumah. Tapi kalau tak mampu nak balik rumah, banyak sangat halangan dia nya, solat di masjid. Daripada tak solat, baik kita solat. Jadi para jemaah sekalian, kita tak solat sunat kita jaga. Solat sunat qabliyah ba'diyah jaga. Hari ni pula masalah solat tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni kalau kita masuk dah azan, tak payah tahiyatul masjid. Dia terus kepada solat qabliyah. Tapi kalau kita mari 10 pagi contohnya, nak sembahyang duha, tak payah tahiyatul masjid, kita terus solat duha. Tapi kalau mari nak akad nikah, anak mai solat sunat berapa? Ada solat sunat akad nikah? Eh? Ada? Tak ada. Patut nak sembahyang apa? Ini masalah dia. Tanya tak email, tak email tak puas mengamuk dah tak email. Dia kata mari tu jangan mari, berpuluh luah kereta mari. Sore apa tak sembahyang sunat. Nak akad nikah di masjid. Jadi untuk menyelamatkan masjid kita daripada dipermainkan oleh orang, kita akad nikah tangga. Dia kata, wah, nanti ini tak jaduh tangga ni. Dia kata, kalau tak dalai, kamu tak mayah sunat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat. Itu hak masjid. Nabi kata, apa iza dakhala ahadukumul masjidah, apabila kamu masuk dalam masjid, la yajlis, jangan duduk sehingga dia solat. Ini di antara alamat kiamat yang kita tengok hari ni, orang masuk masjid, tak ada solat. Jadi tu imam, buat selalu senarang. Nak akad nikah mana? Ke masjid. Wih, ada-ada. Masuk, tahiyatul masjid. Perempuan tutup aurat molek-molek. Jangan duduk capur gaul dekat tempat kita ni. Bagi. Bagi kita punya format adab masuk masjid. Tapi kalau kalau pekoh mazhab Syafi'i pula, orang perempuan haid tak boleh masuk masjid. Dia kata duduk luar. Dia kata nak selfie ni. Dia kira selfie, dia tak kira haid nifas dia buat dia ni. Ini masalah kita. Jadi kepincangan satu hari, satu hari, satu hari, akhir sekali jadi satu budaya orang masuk masjid tidak ada tahiyatul masjid. Termasuk tengah ada kuliah masuk. Ada setengah orang ni dia kata kita nak saya masjid ustaz, ustaz marah pula dia kata. Hey, dengar saya mengajar ni wajib, tahiyatul masjid sunat. Maka ya sunat tak boleh buat bila ada yang wajib. Tuan-tuan kena ingat, Nabi tengah khutbah atas masjid, atas mimbar. Bila sahabat masuk duduk, Nabi kata bangun, solat sunat. Enggak tokelah Nabi suruh mai sunat, kita duk kuliah orang tak boleh mai sunat, berat kita. Berat kata berat. Ini dia biar panggil isu muhasabah. Bagi saya nampak simple, nampak macam kita bergurau, tapi realitinya berlaku. Baik. Dua isu, zikir sesara kita. Sembahyang sunat sesara. Masalah jaga anak-anak pula. Anak kita hari ni tutup aurat ke bungkus aurat? Hah? Balik tengok sahih molek. Kadang-kadang sekali ngemok dia pun tukar sahih juga. Tegur bini. Mau nak gimana? Pasal malam. Ni baju ke pula gini? Tukar sahih dengan anak ni tak kelemak. Jangan tuan-tuan muslimin dan muslimat. Dayus. Dalam hadis Nabi kata, ad-dayus, orang ni tak masuk syurga. Siapa dia dayus? Orang membiarkan keluarga dia melakukan maksiat. Itu dia panggil dayus. Kita jangan jadi ditipu oleh orang. Pasal itulah bila pramugari dibenarkan pakat tuduh. Orang duk sibuk dah. Oh, kapal terbang patuh syariah. Saya kata bukan patuh syariah. Kapal terbang pramugari bertuduh. Jadi persepsi kita masyarakat hari ini, bila pakai tuduh tu patuh syariah dah tu. Biarlah seluar ketak bawah pun tak apa. Jadi ibu bapa jangan ditipu oleh anak-anak. Kalau ustaz kata, oh anak saya jaga aurat ustaz. Jaga ke mana? Pakai tuduh sama dia. Dan dia malah sisir rambut pakai tuduh. Mudah buat kerja dah. Belik tekok kat pakai jadi. Awak lebih bawah ni tak kira. Seluar ketaknya, baju cari tak cukup sahihnya. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat. Kadang-kadang kita sebagai pendakwah bila tengok suasana hari ini, view yang ada hari ini, menangis kita tuan-tuan. Di mana tanda cinta kita kepada Allah dengan Rasul? Di mana tanda kita sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kita seboleh mungkin berusaha nak bawa kita ke syurga, tapi kita tidak bersedia untuk mengikut di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang menjadi muhasabah kita pada kali ini. Sebagai yang terakhir
Tok Imam kata kita nak nak selawat malam ni, jadi saya minta semua pada jemaah sekalian ambil kertas. Semua dapat. Kita nak ijazah malam ni selawat yang afdal. Selawat kalau kita duk baca bulan Maulud tu, tak tahu tiba-tiba muncul hal tu. Mari mana wallahu alam. Siapa dia keluar, siapa dia riwayat, tidak ada. Saya tak kata salah, minta maaf, jangan salah. Tapi kita cuba nak beri kepada para jemaah yang betul dia ni selawat kita ni. Selawat ini tengok tuan-tuan. Seorang ulama besar nama dia Al-Imam Ibn Hajar. Dia kata apa? Beberapa orang sahabat Nabi radhiyallahu anhum mari jumpa Nabi, dia minta, ya Rasulullah, kami dah pandai mengucap salam. Assalamualaikum Rasulullah. Pandai dah. Dan kami telah diperintah oleh Allah Azza wa Jalla supaya berselawat. Kaifa nusalli? Bagaimana nak selawat? Itu soalan mari daripada beberapa orang sahabat. Dalam kertas ni saja ada Ka'ab bin Ujrah, Abu Humid As-Sa'idi, Ibnu Mas'abi Mas'ud Al-Ansari, Uqbah bin Amir, Abu Sa'id Al-Khudri, seorang lelaki, Abu Hurairah, daripada Abu Talha bin Ubaidillah. Ada 8 orang rawi hadis. Maka Nabi kata, qulu, hendaklah kamu kata. Nabi suruh sahabat ni kata, katakanlah Allahumma salli ala Muhammad sampai ke akhir. Kita baca malam ni satu-satu. Maka kata Ibnu Hajar, ni tengok dalam kertas tu, muka yang awal tu. Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar mengatakan, apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat tentang kaifiat membaca selawat ini, setelah mereka menanyakannya, menjadi petunjuk bahawa itu adalah nas selawat yang paling utama, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memilih bagi dirinya kecuali yang paling mulia, yang paling sempurna. Jadi Nabi kita pilih yang paling mulia, yang paling sempurna untuk dia dan untuk sahabat beribadah. Nah, jadi para jemaah sekalian, maka kalau orang tanya mana selawat yang paling afdal, jawabnya selawat yang Nabi kita ajar kepada sahabat. Cuma kadang-kadang kita tertinggal hak ni, kita pergi ambil hak lain. Sebab apa? Sebab kempen tak kuat. Kempen tak kuat, dan selawat hak Nabi beri ni tak jadi ajaib. Tidak ajaib. Hak ajaib mana? Siapa dia baca selawat ni 10 kali boleh sekian-sekian. Ah, dia dipanggil nak pahala ajaib selalu kita. Siapa dia baca selawat ni tembok tak lu. Kalau saya kempen hak ni, saya rasa malam ni tak tidur.